Bok, bok, goyang, bok. Pak, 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 pak. Pecah ni, pak. Pecah ni, pak. Mak mesti ke dinya. Mak. Asik. Kenapa gua dia mangga? Kapu eh bang? Kapu eh? Bang, kapu eh bang. Kapu eh, nak nampak lo pak? Nak nampak lo ya. Nampak ni joget, nampak ni joget. Nampak aku tu bang. Engkau ragu di melangang. Oh iya di melangang di mana dia? Kapu eh lah. Kapu eh pak. Mesti eh. Mau musik ini nyak punya. Mat. Hei. Hei. Asik. Kenapa gua dia manggil? Kapu eh bang. Kapu eh. Bang, kapu eh bang. Bang, bang. Kapu eh, nak nampak lo pak. Nampak dah. Nampak ni joget. Nampak aku tu bang. Engkau ragu di melangang. Oh, jadi melangang di mana? Kapu eh dah. Kapu eh, mati eh.